Seramai 10,000 banduan dijangka menjalani program sistem parol, pelepasan banduan secara lesen dan program reintegrasi penghuni dengan 80% dianggar ditempatkan dalam industri. Jumlah itu sekaligus mampu mengisi kekosongan tenaga kerja yang menggunakan warga asing. Jelas Menteri Dalam Negeri Dato' Sri Hamzah Zainuddin, dengan ini kerajaan mampu menjimatkan kos pengurusan penjara sebanyak RM182 juta ringgit setahun. Kementerian amat yakin sasaran ini akan dapat dicapai berdasarkan kepada pencapaian melebihi 7,000 banduan menjalani pemulihan dalam komuniti pada tahun 2021. Melalui peluang yang diberikan di dalam komuniti, daripada 69-63% daripada mereka telah berjaya dan tidak lagi mengulangi kesilapan serta kembali semula ke penjara. Kementerian turut komited memastikan keselamatan dan kesejahteraan rakyat terus diutamakan. Beliau bercakap demikian ketika berucap merasmikan Majlis Sambutan Hari Penjara ke-232 di Ibu Pejabat Jabatan Penjara.